Reza nak main apa tu? Nak main jigu-jiguan ke? Nak bobok Eta? Oh, sedap. Babit. Apa? Ini untuk cikgu, Kak. Oh, iyalah. Untuk cikgu lah. Ini lagi. Cikgu nak sekolah. Oh, cikgu nak sekolah, kawan-kawan. Beritahu, kawan-kawan. Cikgu nak sekolah, kawan-kawan. Nak main-mainan. Oh, iya. Tak. Nak mainan. Nak main-main. Okey, jom. Jom. Satu, dua, tiga. Bagus, cikgu. Bagus, cikgu. Okey, main ni. Okey. Bagus. Ni untuk cikgu. Nanti kena gunting. Sini, Sanjibang. Yeah. Nanti kena gunting. Okey, sekarang lagu Tiger. Okey. Okey. Sekarang lagi lagu. Ini cepat. Okey. Cepat. Bagus. Macam ini cak. Cikgu pandai. Cikgu Reza pandai. Anak-anak, main apa anak-anak? Cikgu, sekarang anak-anak nak main apa? Boneka? Enggak, ini untuk cikgu. Oh, untuk cikgu. Ini untuk cikgu. Untuk diam, untuk murid. Diam. Itu. Anak murid, masuk. Masuklah ke sini. Oh, ke sini. Masuk. Satu. Masuk, cepat. Dua, tiga. Masuk. Kalau nak tidur, kena bangun dulu. Okey. Sekejap. Jangan tidur lambat-lambat tau. Okey. Dah siap, cikgu. Okey. Sekarang anak-anak jogging. Okey. Berhenti. Okey. Jadi polis. Okey, siap. Berjara. Siap. Jadi doktor. Okey, siap. Okey, cikgu. Ranak, enjek. Okey, siap. Injek. Cis. Dah. Okey. Sekarang jadi masak. Okey, masak. Piong. Okey, dah siap. Siap. Sekarang jadi cikgu. Okey, selamat pagi cikgu. Duduk. Okey, duduk. Siap, cikgu.